Deretan kenderaan yang diletakkan di kawasan parkir di perkarangan sebuah pasaraya di Puncak Alam rosak dihempap papan tanda ketika ribut dan hujan lebat pada Jumaat. Melalui perkongsian di laman Facebook Kuala Selangor Official, kejadian itu berlaku antara jam 2.30 minit petang hingga 3 petang pada Jumaat. Difahamkan insiden tersebut berlaku selepas struktur papan tanda pasaraya berkenaan rosak ekoran ribut kuat yang melanda lalu menghempap kenderaan yang diparkir di hadapan premis berkenaan. Sementara itu, seorang lagi pengguna laman Facebook, Bos Syaiful Hafsham, turut berkongsi beberapa gambar memaparkan hujan serta angin kuat melanda kawasan tersebut. Setakat ini, belum ada sebarang kenyataan dikeluarkan oleh pihak berkuasa berkaitan mengenai kejadian ribut di Puncak Alam. Oh.